Semua, saya adalah seorang pesara jururawat di Hospital UST. Untuk pengetahuan juga, saya yang berdiri di depan ni adalah pesakit kencing manis dah 25 tahun, pesakit kanser payudara tahap 4 yang merebak kepada tulang punggung, tulang rusuk dan tulang dada, pesakit jantung, MI, high kolesterol dan darah tinggi. Semua saya package semua. Tambah satu lagi adalah rheumatik. Jadi saya tak bagi dengan orang, semua penyakit saya ada. Tapi Alhamdulillah Allah bagi saya sihat seperti hari ini. Saya kena alura ni pada bulan 3 2023. Selepas saya balik daripada umrah, saya disahkan positif COVID. Dan dengan sakit yang teruk lepas kena COVID, jadi sakit kanser saya tu bertambah teruk. Maksudnya saya tak boleh duduk atas kerusi. Saya nak bangun, bahu saya sakit. Kalau saya nak bangun, suami saya kena angkat. Kalau saya duduk bilik air, suami saya kena papah saya. Saya mengalami batuk yang teramat-amat. Disebabkan saya ada kencing manis, saya pergi TCA kencing manis. Doktor arahkan saya tak boleh ambil ubat tahan sakit. Dan saya tak boleh ambil antibiotik. So saya berfikir, macam mana saya nak duduk, nak hidup, sedangkan saya tak boleh ambil ubat tahan sakit. Kenapa saya tak boleh ambil ubat tahan sakit? Sebabnya buah pinggang saya sudah mula merosot. Jadi semua ubat doktor off dekat saya, hanya saya boleh ambil injection insulin sahaja dan ubat kanser. 2 jenis ubat sahaja yang saya boleh ambil. Daripada itu saya cuba mencari dan saya jumpa alura. Saya jumpa dengan Dr. Rusdiani. Dr. Rusdiani sarankan saya suruh pakai pen untuk sakit belakang saya tu dengan bahu. Dan untuk batuk dia sarankan saya suruh makan Shiruto. Jadi selepas saya ambil Shiruto 1 bulan, Alhamdulillah batuk saya hilang terus. Dan selepas pemakaian pen dan 1 bulan juga, sakit saya dah pulih, boleh katakan 90%. Dan saya boleh melakukan aktiviti biasa, normal seperti orang ramai lain lah. Tak perlu bantuan suami lagi, boleh jalan, boleh drive, boleh semua. Sebelum ni saya memang tak boleh drive. Lebih daripada 3 tahun, sampai suami saya kata, tak payah renew lah lesen awak tu. Awak pun tak boleh bawa kereta lah. Tapi Alhamdulillah sekarang saya boleh drive balik. Dengan pemakanan alura, lebih sekarang dah masuk saya bulan 3. Sekarang dah 6 bulan. 3 dah. Bulan 10, 7 bulan lah. 7 bulan. Alhamdulillah saya pakai secara konsisten lah. Saya pakai semua 1 set. Dan Shiruto saya ambil terus menerus. Dan satu lagi yang saya nak kongsi dengan kawan-kawan, saya tengok dalam TikTok, dia orang cakap, kalau kita ambil yang Minifit, yang ambil Minifit tu, jerawat boleh berkurang. Lepas tu saya beli banyak yang free Minifit tu kan. Jadi saya cuba makan sekarang, kawan-kawan boleh tengok. Jerawat saya sudah berkurang. Yang dulu kawan saya kata, kenapa muka teruk sangat? Sebab waktu saya kerja, memang tak ada satu jerawat pun saya. Kalau ni kawan-kawan saya macam Trenora, Dr. Ju, semua kena saya. Saya memang tak ada jerawat. Tapi sebab saya makan ubat hormon yang kanser, jerawat saya naik berterusan. Sampai saya tak tahu nak buat apa. Saya cuba pakai skincare, Mary Kay, tak jadi. Saya cuba juga dengan Nua, tak jadi. Tapi saya cuba dengan Minifit, Alhamdulillah berkurang. Okey, setakat itu saja fokus yang saya.